Tempoh 4 dekad bukti kredibiliti Selamat Pagi Malaysia SPM sebagai program bual bicara unggul. Ketua Pengarah Penyiaran Datuk Suami Sulaiman berkata pengisian kompak dan padat disediakan bagi menarik penonton televisyen dan media baharu. Jelas beliau, usaha perlu dipertingkatkan agar ia kekal relevan dan menepati citarasa penonton. Ya, sangat berkesan kerana kita bukan sahaja ditonton di televisyen, kita ditonton di OTT kita iaitu RTM Click. Ya. Jadi, dan selain daripada itu, kita potong-potong di mana segmen-segmen tertentu kita letak dalam media-media sosial kita. Jadi, dengan cara demikian, kita mendekati rakyat dan kita mendekati penonton kita dengan cara mereka apa mendapatkan informasi pada hari ini. Jadi, kita bukan tertumpu kepada kaca TV itu semata-mata kerana kita dah berubah. Selera penonton telah berubah dan cara mereka mendapat informasi juga telah berubah. Jadi kita kena mengikut trend itu, jadi kita kena pergi di mana penonton itu ada. Beliau berkata demikian ketika ditemui pemberita selepas siaran khas Selamat Pagi Malaysia di Bandar Hilir.